Dengan adanya satu perubahan dasar ini, kerajaan membenarkan ataupun melaksanakan satu dasar baru, iaitu membenarkan semula pesawat jet narrow body, up to narrow body, iaitu up to 320 and 737 untuk beroperasi semula daripada lapangan terbang ini mengikut penerbangan berjadual. Sudah tentu apabila ini dilaksanakan, ia memerlukan pembangunan semula terminal ini dan menjadikan ini sebagai satu hub untuk penerbangan-penerbangan bersifat business jet dan juga pesawat-pesawat yang menggunakan narrow body ini untuk penerbangan jadual. So right now, I think the important focus is that we want to regenerate Subang Airport as a city airport, as a secondary airport, complementing KLIA. So this will be more as a business jet hub, premium jet for business passengers, and of course for penerbangan berjadual. Of course, my aim and my target for Subang Airport is to become an aerospace industry center for the region. Yes, not only as an airport, but as a hub for MRO.